Selamat datang ke Kompas Dunia. Seorang lagi bekas peguam negara mempertahankan peguam negara, Idrus Harun, berhubung pandangan bahawa terserah kepada kabinet untuk menentukan bila ke parlimen akan bersidang, tambah budi bicara yang di-Pertuan Agong. Muhammad Apandi Ali berkata, Idrus hanya menyatakan peruntukan yang ditetapkan Perlembagaan Persekutuan berikutan terdapat kekeliruan mengenai isu itu. Tidak ada yang salah kerana AG hanya menjelaskan peruntukan di bawah Perlembagaan Persekutuan yang telah menimbulkan kekeliruan orang ramai, kata Apandi ketika dihubungi petang ini.